kebanyakan Wellfire Alphard atau Toyota kereta seperti Estima, Toyota Wish, kebanyakan tak cukup USB, atau tak ada USB port. Jadi you boleh pasang aftermarket ya. Okey, hari ini Kento mau tunjuk dua jenis yang terdapat di kedai kawan saya, iaitu ini adalah dua USB port. You boleh tambah di Alphard, Wellfire, Estima, Wish, semua boleh. So ini adalah lebih mahal sikit, kualitinya bagus, dia ada Type C dan USB combination. So harga untuk pasang ini termasuk pasang adalah RM250. Untuk ini adalah RM150 sahaja. So it's not expensive lah. Kalau you punya Wellfire Alphard perlukan banyak lagi USB untuk charge your handphone, you boleh pasang macam ni. Lepas pasang dia macam ni. Ini Type C, ni USB. Dua-dua boleh charge Okey, sebagai contoh ini Type C nya. Kento kasih charge. Okey, Type C. Nampak charging. Macam ni. Lepas tu boleh pasang berapa yang you nak. Yang tadi saya cakap ada dua USB, itu RM150 saja. Ini pun boleh. Lepas tu dekat dalam box pun boleh. You boleh buat macam ni. So mulai sekarang you tak boleh komplain kereta you tak ada USB, tak ada Type C charger. Pasang je. Okay, follow Kento untuk maklumat lanjut. Bye.